Terima kasih Nazri. Jabatan Kebajuan Islam Malaysia JAKIM akan terus mendekati masyarakat orang asli yang telah memeluk Islam, antaranya menghantar guru agama bagi membantu meningkatkan kefahaman mengenai Islam. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Ahmad Marzuk Syari berkata, selain menjaga kebajikan orang asli, pasukan penggerak itu turut menjalankan kerja dakwah. Pendekatan dakwah turun padang dilakukan dengan mendekati kumpulan sasar di peringkat akar umbi. Kita ada pasukan penggerak yang merupakan kumpulan yang berada pada barisan hadapan yang menjaga kebajikan orang asli. Pada masa yang sama juga mereka adalah sebagai frontliners kita untuk menjalankan gerak kerja dakwah, merintis mana tempat yang sesuai dan juga yang boleh kita hadir untuk menyebarkan Islam, menyampaikan dakwah kepada masyarakat orang asli. Beliau berkata demikian selepas program agihan sumbangan Tabung Musa Adah dan Majlis Syahadah Orang Asli di Postitum, Kuala Lipis. Pada majlis itu, 8 orang masyarakat orang asli Postitum memeluk agama Islam. Ajat saya sebenarnya, sebab selama ni memang banyaklah setiap tahun yang cakap saya, sebab dia tengok orang tengok apa ni anak saya masuk Islam 3 orang kata. Dia anggap saya masuk Islam sebenarnya. Tapi saya tak ada kata mana saya masuk Islam. Tak pernah saya pun tercakap orang kampung lah. Tapi pada hari ni saya buka saya punya hati, fikiran saya terus masuk sahadah lah. Keistimewaan masuk Islam ni bagi diri saya lah, saya rasa lebih tenang, dapat kekuatan, habis tu dapat sokongan daripada pesara besar saya, kawan-kawan saya. Diorang banyaklah bagi sokongan untuk saya. Perasaan saya memang rasa sedih, terharu. Masa mula-mula tu saya nangis, saya tak boleh nak tahan. Kampung Luceke Jerantut akan dijadikan hub durian kampung melalui program Durio Tourism atau pelancongan durian. Tarikan terbaru ini memberi pilihan kepada pelancong untuk mengenali durian khususnya bagi klon seperti Musang King selain populariti kesedapan durian diraup dan bentuk. Exco Pahang Datuk Seri Muhammad Syakar Syamsuddin berkata Ulu Ceke dipilih memandangkan kampung tersebut mempunyai banyak dusun durian dengan pilihan durian yang enak. Istimewanya, durian klon ini ditanam secara tradisi dan organik tanpa menggunakan racun. Jadi kita nak tengok sendiri, nak lihat sendiri. Saya rasa bahawa tempat ni boleh kita jadikan siapa yang nakkan merasai, menikmati ini suasana kampung dan rasa durian-durian kampung yang berbagai-bagai jenis rasa dia. Kulit buaya, kepala gajah, ganja, apa lagi? Tangkai panjang. Ini tangkai panjang contohnya. Ceni. Beliau menyatakannya selepas melihat produk pelancongan Ulu Ceke. Pada masa sama, penduduk kampung digalak membuka inap desa untuk disewa agar pelancong dapat merasai kehidupan sebenar di kampung. Sekian laporan dari Pahang. Kembali bersama Nazri. Silakan.